Daripada kejayaan kita membendung wabak ini hingga ke satu digit pada satu ketika dahulu, kini telah berlaku peningkatan kes-kes harian baru COVID-19 hingga mencecah tiga digit. 在2020年10月6日，槟城新增了7宗新冠肺炎确诊病例，其中有6宗来自槟城监狱的新感染群。Jadi pihak Pejabat Kesihatan Daerah telah ambil langkah bersama Pejabat Kesihatan Negeri Pulau Pinang untuk buat saringan mana-mana kontak rapat daripada segi petugas penjara tu. Pihak kesihatan dah ambil tindakan untuk self quarantine. 此届马来西亚分会火速送出防疫用品，交由槟城隔离中心负责人代为转交给槟城监狱。Mereka maklumkan ada kekurangan daripada segi PPE, jadi saya sendiri cuba kontak dengan Mr. Ku untuk minta bantuan. Hari ini Suci telah berikan sejuka face mask banyak 5,000, N95 face mask sebanyak 500 unit, isolation gown full set 500 unit, face shield sebanyak 500 unit lah. Itu untuk kegunaan semua petugas penjara lah.Kita tunggu maklumat ataupun arahan seterusnya daripada pihak Pejabat Kesihatan Daerah lah. Setakat ini masih terkawal lah. Kita harap perkara ini akan dapat dikawal dengan baik lah. 疫情当前，阻断疫情蔓延，人人有责。慈济志工肩负防疫后盾，及时送爱。大爱新闻马来西亚潘伟宁、谭有利、谢凯莹采访报道。